Baik, apa khabar semua? Alhamdulillah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Hari ini kita salat sunat gerhana. Alhamdulillah. Saya salat di Masjid Negeri salat gerhana yang memiliki keutamaan yang sangat besar. Buktinya dia jarang berlaku, kan? Gerhana bulan, gerhana matahari ini jarang berlaku. Oleh kerana itulah dia memiliki keutamaan tersendiri, sangat rare. Jadi siapa yang mengikuti jamaah di dalam solat gerhana, maka dia telah pun mendapatkan bahagiannya. Kemudian ada khutbah dia, ada khutbah gerhana. Alhamdulillah. Inilah kita punya agama selalu memerhatikan dia punya penganut untuk beri kebaikan, untuk memberi cara bagaimana boleh mendapatkan ridha Allah. Ada je cara dia, ya kan? Ada je cara untuk kita dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Selalu ada. Subhanallah. Selalu memberi harapan kepada kita. Dikala orang merasa tidak memiliki harapan sudah untuk hidup, ternyata Islam membuka luas harapan untuk mereka. Luar biasa. Maka itulah jalan bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menunjukkan, mentajallikan sebenarnya kasih sayang dia kepada kita, dan jalan bagaimana kita boleh mendapat redha dia. Naam. Baik. Begitu pula fokus kita pada malam ini pun demikian juga. InsyaAllah kita mula. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilm wa zayyina bil hilm wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin finnar, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan puan-puan, sahabat, rakan, hadirin dan hadirat yang bersama kita pada malam ini, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala pertama kali kerana masih lagi sudi untuk mempertemukan kita di dalam program Moreh dengan Ilmu, di mana kita membincangkan perkara yang boleh memberikan tambahan ekstra pengetahuan, cara untuk kita menghidupkan malam-malam kita di dalam bulan Ramadan melalui teks ataupun berdasarkan teks buku karya tulisan Al-Imam Al-Haddad daripada bukunya Risalah Mu'awanah. Ini merupakan nikmat daripada Allah dan juga anugerah yang telah Allah berikan kepada mereka yang Allah inginkan kebaikan, yang telah Allah berikan kepada mereka untuk mereka menjadi lebih dekat kepadanya. Anugerah, nikmat dan juga kasih sayang ini tidak dapat kita
miliki kecuali daripada Allah Subhanahu wa taala sendiri. Maka yang berada bersama kita pada malam ini, dan saya sendiri pun semangat untuk membicarakan, untuk menyampaikan ilmu pun juga adalah satu anugerah dan juga nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Bukan daripada kekuatan saya hanya menumpang semangat daripada anda yang ingin bersama kita membicarakan tentang ilmu demi menghidupkan malam kita dalam bulan Ramadan, dan juga merupakan nikmat daripada Allah dan Allah izinkan itu. Alhamdulillah, kita berada pada malam yang ke-13. Kita masih ada lagi seminggu lebih kurang. Ya Allah, sekejap saja. Saya rasa baru semalam kita mula, tapi pertemuan kita hampir saja nak selesai. Hampir saja akan selesai. 7 hari lagi akan selesai. Ya, kerana saya buat 20 pertemuan ini untuk kita fokuskan apa yang sudah kita kumpul daripada hari pertama sampai kepada malam ini dan akhir nanti, untuk kita betul-betul buanglah, untuk kita aplikasikan pada malam terakhir daripada bulan Ramadan. 10 malam terakhir daripada bulan Ramadan. Itu kita punya fokus kita. Insya-Allah ke depan lagi saya berharap juga untuk kita lebih upgrade, dan kita akan sentiasa update kita punya program-program kita melalui online ini supaya lebih meriah lagi ya. Mungkin kita boleh mengundang ulama, kawan-kawan kita yang alim-alim, yang berautoriti, berkelayakan, berkemampuan untuk bersama kita juga dalam program yang seperti ini di masa akan datang, supaya lebih meriah lagi insya-Allah taala, demi menghidupkan warisan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kalau bukan kita menghidupkan, siapa lagi? Karena pada saat ini hampir pupus warisan itu. Tapi saya yakin, saya betul-betul believe bahawasanya warisan ini tidak akan hilang kecuali Allah ingin menghilangkannya. Maka dengan usaha ini dan kalian yang hadir, kita semua bahagian daripada mereka yang menghidupkan dan juga merelevankan warisan Rasulullah SAW ini. Kita mendapat bahagian dia, besar bahagian dia. Kalau kita mati pada saat ini, sama seperti orang yang mati syahid. Cuma kedudukan mati syahid tidak samalah seperti kedudukan orang yang mati di medan peperangan. Cuma kita mendapatkan status syahid itu. Nah, itulah keutamaan orang yang berada di dalam satu majlis yang membicarakan tentang ilmu, yang berusaha untuk memperluaskan wawasan dan membina intelektual. Itu majlis tidak ada bandingannya, masih kalah dengan majlis-majlis yang lain. Oleh kerana itulah di dalam hadis Rasulullah SAW mengatakan, dan hadis ini saya pernah mendengar daripada Habib Doktor, beliau profesor sekarang, Associate Profesor Dr. Al-Habib Saqaf Baharun, ya, Baharun. Beliau menyebutkan hadis ini, huduru majlisi alimin sa'atan khairun min ibadati alfi raka'atin, atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menghadiri majlis orang yang alim, di dalamnya membicarakan tentang ilmu, yang mana ilmu itu mampu membina intelektual dan memperluaskan wawasan kita, lebih baik daripada solat 1000 rakaat. Kerana orang yang solat 1000 rakaat masih lagi mampu ditipu daripada syaitan, masih boleh tertipu daripada ibadat dia, kan? Tapi kalau orang yang berilmu, dia ada cara untuk menepis itu semua. Alhamdulillah. Maka fokus kita pada malam ini adalah saf pertama, merupakan satu amalan, satu perbuatan, satu impian yang sangat dilihat agung, besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kenapa mesti membicarakan tentang saf pertama? Sebab dia memiliki apa yang tidak kita nampak daripada mata kasar.
Tapi di sisi Allah, Allah meletakkan sesuatu. Itulah di dunia ini banyak yang Allah sembunyikan daripada kita. Bilakah kita akan temui benda tu? Bila mana kita sudah menyelami di dalam perbuatan itu sendiri, ataupun kita akan nampak jelas pada hari kita dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saf pertama dan ancaman bagi orang yang meninggalkan jamaah, berjamaah di dalam apapun, apalagi dalam masalah ibadat. Maka ini tajuk fokus kita pada malam yang ke-13, di mana kita mesti memperhatikan di dalam kita berpuasa ini, di dalam bulan Ramadan ini kita beribadat, kita usahakan untuk berada saf yang pertama. Mula daripada bangun subuh sampailah akhir daripada kita salat witir, usahakanlah. Kalau perlu kita berebut, kita berebut. Selama dia tidak memudaratkan kita dan orang lain. Itulah kata Al-Imam Al-Haddad. Sebelum kita membahaskan itu lebih mendalam, kita mesti memahami dulu apakah tujuannya ada jamaah. Bila ada jamaah, ada imam dan makmum, ya kan? Maka jamaah ini dilihat tempat ataupun sistem yang menguatkan satu komuniti. Oleh kerana itu disebut jamaah. Orang berkumpul di situ, satu tempat. Jamaah, Jumaat, ini daripada akar kata yang sama. Sebab apa diberikan nama Jumaat? Kerana manusia banyak berkumpul di situ. Semua orang berjumpa. Untuk apa? Untuk Allah. Berbicara tentang ilmu, solat bersama, ibadat, sujud kepada Allah, menyembah, rahmat turun banyak masa itu. Sebab itu hari Jumaat hari yang sangat istimewa. Jamaah akan datang ini. Itu supaya kita melihat hari yang waktu-waktu ini yang Allah berikan itu, kita appreciate, kita hargai betul. Kita memandang dengan pandangan yang agung. Ini waktu ini Allah bagi, kita sibuk dengan waktu itu. Waktu ini Allah memberikan pahala sangat, kita sibuk dengan waktu itu. Waktu ini Allah memberikan keistimewaan, Allah akan kabulkan waktu doa-doa kita. Kita sibuk waktu itu. Setiap saat ada saja kebaikan untuk kita yang Allah siapkan. Maka perlu kita perhatikan itu. Oleh kerana itu, penting untuk kita berikan perhatian penuh kepada jamaah itu. Jadi sebelum itu, imam di dalam jamaah mesti ada ketua. Mana-mana pun. Setiap negara mesti ada ketua dia. Kalau tidak ada ketua yang membimbing dan juga memimpin negara itu, cuba tengok apa yang akan berlaku. Pasti kucak-kacir. Pasti huru-hara. Pasti huru-hara. Saya di dalam kuliah pertama yang disusun oleh pejabat agama negeri Terengganu, ya, alhamdulillah kita ada tauliah seluruh Terengganu. Sebahagian orang mengatakan tauliah besar. Alhamdulillah, ini nikmat daripada Allah juga. Dari awal kuliah subuh kita hari Jumaat yang disusun oleh pejabat agama, kita berkuliah habis selesai, berjumpa dengan jamaah, kita bersalam. Tidak tahunya ada jamaah daripada Indonesia. Alhamdulillah kita bertemu, kita berkenalan. Masih ingat lagi saya muka dia. Orang baik, hafal Quran, dan dia adalah seorang bakal jadi seorang lawyer. Dan sekarang dia ditransferkan untuk practical intern, daripada universiti dia. Orang baik, Masya Allah. Di dalam perkenalan itu saya sempat untuk bertanya juga, tanya dia, macam mana Indonesia, apakah keadaannya? Kata dia apa? Huru-hara, Mas. Ya salam. Huru-hara, kata dia. Jadi alhamdulillah,
Di dalam perbincangan itu saya dapat menikmati bahawasanya saya dapat menangkap bahawasanya itu negara orang. Kita bertanya khabar. Negara kita, alhamdulillah, apapun yang terjadi dalam negara kita, kita masih lagi merasakan keamanan dan keselamatan. Masih dapat lagi menikmati apa yang ada. Maka oleh kerana itulah kita sebagai orang Islam bersyukur di tempat, di tanah air kita sendiri sangat banyak nikmat yang telah Allah taburkan di tanah dan air kita ini. Sangat banyak. Sekiranya kita tidak menghargai dan kita tidak menjaganya, maka kita sendiri akan merasakan kesengsaraan dia. Maka Allah mengatakan rasanya sesuatu itu kerana tangan-tangan kita sendiri. Maka kita mesti bersama di dalam jamaah. Kita mesti bersama bersatu hati untuk mencintai negara kita. Apapun bangsanya, apapun agamanya, kita sebagai orang Islam, Islam mengajarkan agar kita ini selalu mempersiapkan hati, jiwa dan mental fizikal demi menjaga negara, bangsa, apalagi agama kita. Kita tidak pernah diajarkan untuk membuat kucar-kacir dan huru-hara dalam negara kita, di dalam kampung kita, di dalam keluarga kita. Untuk menjaga negara, ya kita mesti bermula daripada daripada keluarga kita. Dengan tidak cuba-cuba untuk menimbulkan permasalahan dalam keluarga, maka kita akan mampu untuk menjaga negara ini. Nah, di dalam masalah agama mesti bersatu. Cuba lihat orang-orang kafir, orang non-Muslim. Orang non-Muslim ini ketika mana masalah agama mereka bersatu, maka kita mesti lebih hebat daripada itu lagi. Demi menjaga keselamatan, keimanan saudara kita, keluarga kita yang satu iman dan juga negara kita. Kerana itulah kita mesti kuat di dalam jamaah. Nah, di dalam jamaah tadi ada imam, dia kata. Maka perlu kita sebagai orang yang mengikut kepada imam ataupun istilahnya makmum, untuk kita itu memperbaguskan ikutan kita kepada dia. Maksudnya kita mesti menghormati, kita mesti menjunjung tinggi kita punya pemimpin. Selama mana pemimpin kita tidak mengarahkan kepada perkara yang boleh menghancurkan agama, bangsa dan negara, selama itu kita mesti menghormati. Meskipun dia adalah orang yang bukan orang yang baik maksudnya. Selama mana dia tidak menyuruh, dia tidak mengarahkan, kita mesti menghormati. Itu ahli sunnah wal jamaah. Akhlak kita demikian. Tapi kalau sudah dia menimbulkan satu kekacauan, kita mesti bersuara. Maksudnya dengan dengan ilmu, dengan akal yang waras, bukan dengan emosi. Mesti cerdas kita berbahas, datangkan fakta-fakta dan juga buktinya. Demikian untuk kita menutupkan segala kekurangan dan juga kegelapan di dalam negara kita. Itu kalau berbicara tentang lebih luas. Sekarang ini kita berbincang tentang agama kita, ibadat. Kalau di dalam ibadat pun begitu, ya apalagi negara, ya kan? Jadi kita mesti baguskan cara ikut kita kepada pemimpin. Maksudnya kita mesti memperbaiki bagaimana kita mengikut imam kita. Kata dia al-Imam Haddad, fa innama ja'ala al-imamu fa innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi. Imam itu dijadikan sebagai imam untuk apa? Ya untuk diikuti, untuk diimamkan. Jangan pula kita lebih daripada dia. Jangan kita pula mendahului dia. Wa hadar an tuqarinahu fi syai'in min af'alis salah. Maka waspadalah, hati-hatilah bila mana kita bersama dia dalam satu hal daripada perkara solat. Maksudnya hati-hati kita kalau bergerak bersama dengan dia. Tidak boleh. Dia mesti menunjuk contoh dulu baru kita ikut. Kalau dia bertakbir, selesai takbir dia baru kita takbir. Itulah kita punya sistem di dalam solat jamaah. Kalau begitulah kita buat di dalam solat kita, maka di dalam kehidupan kita pun kita mesti begitu. Ayah kita bangun, baru kita bangun.
Ayah kita duduk, baru kita duduk. Ayah kita keluar, baru kita keluar. Barulah kita betul-betul menjaga sistem itu. Sistem kekeluargaan, sistem pendidikan, sistem ibadat, sistem beragama, sistem berinteraksi, bersosial. Sebab apa? Kita tahu kita punya dia punya garis lurus dia. Kita tahu bagaimana untuk kita berinteraksi, bagaimana kita mesti menjalankan kehidupan ini. Okey, kita mesti merasa kita mesti menghormati dia, sehingga kan kita tidak sembarangan berbicara kecuali perkara yang boleh membuatkan kondisi dan situasi itu tidak rosak dengan pandangan telinga kita, hati kita tidak merasa terganggu. Macam mana kita nak jaga tu? Dengan kita menghormati dia. Siapa itu imam? Keluarga kita, seorang ayah. Ya kan? Kita mesti menghormati dia, kita mesti menjaga wibawanya dia. Jangan kita malukan. Ya, kalau dalam ibadat begitu juga. Kalau kita ikut sama dengan imam rukuk, kita pun sama-sama ikut rukuk, berarti kita tidak menghormati dia dan kita tidak menjaga wibawa dia. Seakan-akan kita menganggap dia itu biasa saja. Tak boleh. Tak boleh. Kita mesti menjunjung tinggi imam ini. Okey? Kita mesti menjunjung tinggi. Bahkan sekarang ini lebih hebat lagi orang sekarang ni. Orang sekarang ini dia mampu untuk berkata-kata lagi, melontarkan kalimat kepada imam lagi. Ini imam apa ni? Ini apa ni? Dia suka mengomentari. Jadi imam itu dijadikan imam untuk diikuti. Untuk diikuti. Oleh itu, untuk memilih imam pula, barulah kita mesti lepaskan itu kepada pihak yang berkelayakan dan berautoriti. Itu urusan dia. Urusan kita, kita mesti ikut. Kalau sudah dijadikan imam, kita tidak ada lagi persoalan. Ikut je lah dia untuk menjaga jamaah itu. Fadlan an tataqaddama alaihi, lebih-lebih lagi kalau kita mendahului dia, ini lebih kita tidak menghormati dia lagi. Lebih-lebih lagi kita tidak meletakkan dia pada tempat dia. Imam ini tempat dia, mesti mengawal kedudukan dan pergerakan makmum, malah makmum yang mengawal kedudukan imam seperti itu. Tak boleh gitu. Tak boleh. Maka kita mesti meletakkan wibawa dia, dia punya karisma dia, penghormatan yang tinggi kepada dia. Kita mesti menjunjung. Habis itulah Imam Haddad mengatakan, walladhi yanbaghi an taj'ala af'aluka fi salatika tabi'atan li af'alihi bil athar. Oleh itulah perkara yang mesti kita lakukan, pergerakan kita dalam salat kita adalah ikut. Perkara yang mesti kita lakukan adalah ikut. Mengikuti perbuatan dia. Setelah dia melakukan takbir, kita angkat takbir. Setelah dibaca Al-Fatihah, baru kita baca Al-Fatihah. Setelah dia rukuk, baru kita rukuk. Ini. Selesai dia Allahu Akbar, baru kita turun. Jangan pula masa dia tengah menyebut Allahu Akbar, kita ikut-ikut sama turun. Tak. Sebab apa? Sebab penyebutan Allahu Akbar oleh imam, imam itu sedang turun, sedang bergerak, melakukan satu rukun kepada rukun yang lain. Bila dia menyebut Allahu Akbar, ya kan? Allahu Akbar di sini istilahnya di dalam agama kita takbir tanaqqulat. Takbiratun ataupun takbiru tanaqqulat. Takbir yang pindah daripada satu rukun ke rukun yang lain dipanggil takbiratu tanaqqulat. Pindahan. Ketika mana dia menyebutkan Allahu Akbar, kita sudah mengambil hin bahawasanya dia sedang bergerak. Maka bilakah kita mesti ikut dia ataupun kita bergerak setelah dia menyelesaikan pergerakan dia? Untuk tahu selesainya pergerakan dia dengan selesainya dia menyebut Allahu Akbar tadi. Allahu Akbar, turun kita. Cantik tak? Cantik lah. Barulah kita sistematik. Begitu pula nasihat untuk para imam juga. Mesti tahu, ya kan?
Pemilihan imam pun mesti tahu. Mestilah orang yang educated dan penghafal Al-Quran, yang berilmu tentang fiqhus solat dan sebagainya. Bila dia Allahu Akbar tu, dia mesti bergerak sekali. Jangan Allahu Akbar baru nak bergerak, tak boleh juga itu. Jadi imam mesti tahu. Allahu Akbar, turun rukuk. Sami Allahu liman hamidah. Mesti gitu. Baru cantik kita punya ibadat, barulah hebat kita punya imam kita, ya kan? Dan kita pun juga makmum akan merasa selesa dipimpin oleh seorang imam yang hebat. Kita pun juga mestilah mengikuti dia. Macam mana setelah dia menunjukkan contoh itu, baru kita buat. Sebab apa? Contoh, kalau kita membuat makanan, okey, kita mesti kena tunjuk dulu contoh dia gini-gini. Kalau kita buat, dia pun buat, kita buat, nanti tidak, apa dah jadi ni? Oh, ternyata ada kurang. Oh, rupanya ada yang tak betul. Sebab apa? Sebab dia buat, kita pun buat. Begitu pula kalau kita bercakap bersembang. Awak bercakap, saya pun bercakap. Jadi, apa yang kita dapat dekat situ? Kosong. Yang adanya huru-hara tadi itulah. Oleh kerana itu Rasulullah SAW mengatakan, alladhi yakhfadu wa yarfa'u qabla al-imami innama nasiyatuhu biyadi syaitan. Ketahuilah, orang yang turun dan bangun sebelum imam melakukannya, maksudnya kita mendahului imam itu semua, nasiyatuhu, ubun-ubun dia itu berada di tangannya syaitan. Maksudnya apa? Syaitan yang kontrol dia. Pernah kan kita tengok boneka, apa namanya, kalau kan ada banyak gambar kan, orang yang kontrol boneka tu, seakan-akan begitu. Kata Rasulullah SAW dalam hadis. Jadi kita mendahului imam itu seakan-akan kita dikontrol. Maksudnya ubun-ubun kita ini berada pada tangannya syaitan. Syaitan yang membuat kita jadi gitu. Jadi kita mesti menghindarilah. Imam selesai buat satu perbuatan, maka kita ikut. Perlu juga untuk kita berlaju ataupun berebut untuk berada di saf yang pertama. Kata dia apa? Wal muzahamah, mesti berebut. Dengan syarat min ghairi idza'in li ahadin, tanpa mengganggu, memudaratkan, menyakitkan orang lain. Jangan gitu. Okey. Mesti kita berebut. Bila kita dah pergi, tengok tak boleh nak masuk dah. Kita berundur. Tapi jangan bagi. Tengok lain cerita dia. Kita nak beradab, nak bertawaduk. Bukan tempat dia ni. Tempat masa ni tidak perlu bertawaduk. Okey. Kalau memang betul-betul tidak boleh masuk, baru kita berundur. Kalau boleh usaha, kita usahakan jangan bagi dia masuk kepada saf yang pertama ataupun saf yang di hadapan kita. Makruh dalam ibadat. Banyak orang kita ini, oleh kerana baiknya orang Melayu ni, lembutnya orang Melayu, di dalam ibadat pun dipersilakan untuk masuk ke saf ke depan. Padahal itu makruh. Ada saf depan, sila. Malas dia nak pergi depan. Bahkan kita ni biarkan kosong. Kita lebih rela dekat sini. Itulah perangai kita. Kita suka duduk dalam zon selesa, tidak mahu keluar. Mesti keluarkan budaya itu. Okey. Budaya yang tidak bagus mesti dikeluarkan. Kenapa? Mesti kita agamakan dulu. Maksudnya apa? Letakkan agama di hadapan. Agama mengatakan dalam ini tidak boleh kita jadi tawaduk, bukan tempat dia. Meskipun ada ulama besar, ada wali ke contohnya, kita mesti berebut dengan dia contohnya. Okey, dengan cara yang baiklah macam tadi. Min ghairi idza'in li ahadin, tanpa kita memudaratkan dia. Ulama mesti tahulah. Okay, orang-orang besar, sultan, dia pun mesti tahu juga. Kan kita pun tahu juga. Biasanya mereka-mereka pemimpin ini mesti duduk di hadapan lah. Okay? Kita dengan kawan-kawan kita yang lain tu, kalau ada usaha untuk di hadapan, ya kita mesti berusaha. Mesti berusaha. Mesti berebut tanpa menyakiti orang lain. Ini baru betul kita memperhatikan agama kita. Okay? Sebab wahdar an tata'akhkhara anhu ma'a imkani taqaddumi ilayhi. Sebab ada larangan daripada agama, katanya waspadalah kita untuk melambat-lambatkan untuk pergi ke depan, pergi ke saf itu.
padahal kita mampu. Nampak je kosong, lompat kita kalau boleh. Okey. Rasulullah kata apa? La yazalu qaumun yata'akhkharuna hatta yuakhirahumullah. Kalau satu kaum itu melambat-lambatkan untuk pergi ke hadapan, maksudnya soft itu, soft yang pertama, maka Allah akan memperlambatkan dia. Macam mana Allah memperlambatkan dia? Dengan Allah memperlambatkan keutamaan rahmatnya. Allah lambat bagi kita. Padahal kita sudah dapat fadilat tu. Padahal kita sepatutnya sudah dapat rahmat tu. Tapi Allah lambat-lambatkan. Sebab apa? Sebab kita lambat-lambatkan untuk pergi ke soft, untuk bertemu dengan Allah. Itu dia. Nah. Jadi mesti perhatikan. Di dalam soft pun juga. Kenapa kita bercakap tentang soft ini? Apa pentingnya? Inilah yang menghidupkan hati orang Muslim. Yang akan memautkan hati orang Muslimin, itu softnya. Okey, itu soft dia. Dia punya kuncinya di situ. Nanti kita akan sampai kat mana tadi? Saya baca tadi ada, saya lupa nak garis. Jadi kuncinya orang Islam ini akan bersatu apabila softnya itu kuat, mantap dan tersusun. Kata dia, birassis sufufi wa taswiyatiha. Mestilah kita perhatikan untuk meluruskan soft. Fa in kunta imaman, apabila engkau menjadi imam, kana al-amru minka bidzalika akid. Ketika mana kita menjadi imam, itu adalah tugas kita untuk memastikan soft orang-orang yang solat dengan kita. Biasanya imam sekarang kata, luruskan soft, luruskan soft. Okey. Cukup dah sebenarnya bagi orang yang berakal. Okey. Kalau kita nak lebih lagi, kita mesti perhatikan. Kita sudah berada di tempatnya leader, pemimpin. Kita mesti lakukan tugas itu. Jangan merasa tak sedap hati. Ini masalah kita. Merasa nak buat ke tak nak. Dia rasa macam gitu. Mesti keluarkan. Kita sudah ditempatkan di tempatnya leader, pemimpin, sebagai imam. Kita mesti melakukan tugas itu. Okay. Imam pasti akan ikut. Makmum pasti akan ikut. Okay. Perhatikan. Bahu dengan bahu. Mesti dekat. Jangan rasa tak sedap lah kalau sentuh sikit jadi macam mana pun. Tak apalah. Kita mesti berbunyi macam gitu. Sebagai imam, kalau kita menjadi imam, perhatikan betul-betul. Okey. Kalau sentuh sikit tak apalah. Dan mesti bersentuh. Sebab apa? Sentuhan ini akan menimbulkan kasih sayang sebenarnya. Tapi kalau kita suka kalau kita nak nak beralih. Tak boleh sentuh. Ini dalam solat lah yang cerita lah. Mesti kena sentuh. Luar solat tak apalah kalau kita tak nak bersentuh pun. Okey. Dalam hadis Rasulullah SAW mengatakan, kita mesti betul-betul. Sebab apa? Rasulullah itu betul-betul menekankan kita untuk perbetulkan saf. Kata Rasulullah, la tusawwunna sufufakum aw la yukhalifanna aw la yukhalifanna Allahu mayna qulubikum. Pastikan saf kalian itu betul-betul lurus, kata Rasulullah. Atau kalau kamu tidak luruskan betul-betul, tidak bersentuh bahu, safnya tidak lurus. Kalau kamu tak melakukan itu, atau Allah akan membolak-balikkan hati kalian. Maksudnya apa? Allah memperselisihkan hati kita. Sebab itulah kita dengan saudara kita sendiri pun kita tidak ada kasih sayang. Sebab apa? Saf kita tidak betul. Sudah betul lah tu. Ulama kata betulkan saf ini yang akan membantu umat Islam menjadi bersatu, berkasih sayang, cinta satu dengan yang lain. Mula daripada saf, paling mudah. Rasulullah yang kata. Okey. Jadi untuk kita membina kembali kekuatan orang Islam, binalah itu di dalam rumah kita dengan saf-saf kita itu. Kita tak perlu pergi terlalu jauh. Cukup di sini kita membina satu persatu. Insya-Allah Islam akan kembali menguat. Islam akan kembali berjaya. Naam. Di manakah produk-produk Islam yang mesti kita bangga? Jadi mesti bermula daripada rumah dan di dalam saf kita. Naam. Sebab
Rasulullah kata wa kana ya'muru bisaddil furaj. Dulu Rasulullah itu betul-betul menekan. Jangan tekan sangat. Dah, ini Rasulullah menekan. Rasulullah yang menekan kita tentang saf. Kata Rasulullah, walladhi nafsi biyadihi inni la ara syaitana yadkhulu fi khalali saffi ka'annahu al-khadaf. Dengan jiwaku berada di tangan, demi jiwaku yang berada di tangannya Allah Subhanahu wa taala, maksudnya Rasulullah nak mengatakan Allah zat yang maha pentadbir, yang menadbir kita ni, yang mentadbir kita ni. Kata Rasulullah, demi Allah, maksudnya, inni la ara syaitana, sungguh aku tidak melihat syaitan masuk di celah-celah saf tadi itu, kecuali dia seperti seekor kambing yang kecil. Anak kambing masuk celah-celah saf yang tidak lurus dan saf yang ada kosong, ada ruang. Jadi jangan salahkan kalau musuh kita boleh masuk di celah-celah kehidupan kita, kalau saf kita pun kita tidak merapatkan, kita tidak merapatkan. Naam. Jadi filosofi dia luar biasa sini. Rasulullah itu mengajarkan kita, ucapan dia kecil tapi pembahasannya boleh meluas. Saya melihat begitu. Oleh kerana kenapakah musuh kita Islam ke, musuh kita orang munafik sendiri ke, musuh kita orang kafir, musuh kita syaitan, zahir dan batin, itu musuh kita zahir adalah manusia, dan musuh-musuh kita orang kafir dan sebagainya yang memerangi kita, yang tidak suka kepada kita, dan juga musuh kita dari segi batin, iaitu syaitan dan sebagainya. Kenapakah kita masih lagi boleh dikuasai oleh mereka? Kerana kita membiarkan saf itu terbuka. Naam. Kita membiarkan saf itu terbuka. Saf yang dimasukkan di sini apa? Seperti mana dalam sini solat. Atau makna lain adalah dengan kekuatan kita bersama orang Islam, iaitu kasih sayang. Kita biarkan kasih sayang ini terbuka, maksudnya longgar, maksudnya pudar, hambar kasih sayang kita dengan orang Islam yang lain, menyebabkan musuh Allah boleh masuk seperti kambing yang kecil untuk merosakkan kita semua dari dalam, dari dalam. Nah, kita biarkan itu longgar. Jadi tak boleh kita menyalahkan orang lain. Kita mesti membina dari sekarang. Itulah dia saf yang mesti kita perhatikan, dan juga jamaah yang mesti kita perhatikan, kerana jamaah inilah yang akan membantu kita semua mendapatkan keselamatan. Kata dia, jagalah kita perbuatan salat 5 waktu dengan berjamaah dan melazimi. Istiqamah maksudnya. Naam, mesti istiqamah. Maksud istiqamah itu apa? Kalau kita tinggal sekali, usahakan untuk kita qada dengan solat jamaah. Meskipun kita sudah solat fardu tadi. Usahakan begitu, paling kurang. Okey, paling kurang begitu. Contoh, kita tengok ada orang solat dah ni. Kita solat dulu lah. Fardu contohnya kan, kita solat seorang. Selesai kita solat, tengok ada orang datang. Kita solat sekali lagi dengan dia. Apa masalah? Tak ada masalah. Tidak ada masalah. Ataupun kita panggil untuk orang solat bersama kita. Jangan malu. Ini masalah kita. Kita selalu seorang-seorang dah, seorang-seorang. Ini jadi gitu. Jangan. Islam ini kasih sayang. Kalau cinta kita betul-betul dekat orang Islam, kita bantu dia untuk solat jamaah dengan kita. Ini baru betul realiti kecintaan. Sebab apa? Kita nak ajak dia sekali mendapatkan pahala jamaah. Dengan jamaah tadi, kita pun akan menjadi kuat mental, fizikal dan hati kita. Kita tak nampak benda tu, tapi Allah bagi. Pasti tu. Belum pernah kita melihat orang yang berjamaah dia lemah. Belum pernah. Kalau melihat cerita tarikh, sejarah Islam, history tentang orang Islam yang berada dalam jamaah, tidak pernah lemah. Tidak pernah. Meskipun kalah, tapi dia punya mental, semangat itu masih berada di situ. Sebab apa? Masih berada dalam jamaah. Masih berada dalam jamaah.
Jadi itu, kalau kita betul-betul kata, oh kita nak masuk syurga bersama-sama, realiti ni, realiti dia, hidup dalam realiti kita. Kita pergi ke mall, kita tengok orang solat sendiri-sendiri. Salah siapa tu? Kalau kita ada ilmu ini, kita panggil dia solat sendiri. Okey, mari kita qamaah. Santai sudah, biasa je. Okey, jadi itu kita mesti ambil tindakan. Mesti bergerak. Allah telah kata dalam Al-Quran, kalau kita tidak merubah itu, Allah tidak akan merubahkannya. Allah tidak akan merubahnya. Kita mesti merubah dari tangan kita sendiri. Naam. Kerana apa? Ya, fa inna salatal jama'ati tafdulu ala salatil munfarid bi 27 darajatan kama fil hadits sahih. Kerana salat jamaah itu mengungguli daripada salat bersendiri dengan 27 derajat. Seperti mana yang ada dalam hadis sahih. 27 derajat. Ulama mengatakan, 1 derajat, nak pergi ke 1 derajat, memerlukan 500 tahun untuk kerja. Baru sampai 1 derajat satu lagi. 500 tahun apa? Amalan. Kena hidup 500 tahun dulu dan mesti penuh full 500 tahun itu amalan ibadat saja. Baru kita mampu untuk kerja. Satu derajat. Itu sebahagian ulama kata 500. Ada lagi sebahagiannya. Habib Zain bin Samit meriwayatkan daripada Ibn Abbas kalau tidak salah. 700 tahun perjalanan untuk sampai ke 1 derajat. Baru 1 derajat tu. Nak kerja lagi. Jadi orang yang solat jamaah ini, tingginya dia punya kedudukan dan pahala dia. Keunggulan itu tidak dapat kita bayangkan bagaimana. Diceritakan mimpi seorang sahabat. Ketika dalam mimpi dia melihat Sayyidina Abdullah bin Abbas berada di hadapan naik kuda dengan sahabat-sahabat yang lain, dia di belakang. Dia cuba untuk mengejar naik kuda juga. Semakin dia mengejar, semakin mereka para sahabat itu jauh. Semakin dia mengejar, semakin jauh. Semakin mengejar, semakin jauh. Akhirnya dia bangun melihat, ternyata mimpinya itu ditafsirkan oleh sahabat bermakna jawapan untuk jamaah tadi itu. Bermakna derajat orang salat jamaah dengan orang yang salat sendiri, ya Allah, tidak tahu kita nak hitung macam mana. Matematik kita tidak sama seperti matematiknya Allah Subhanahu wa taala. Itu mesti kita fahami. Naam. Wa hadar an tada'a as-salata fil jama'ati li ghairi udrin. Maka hati-hatilah kita untuk apa? Agar supaya kita tidak ignore. Kita tidak memperdulikan salat jamaah ini. Perhatikan. Nah, mesti kita perhatikan. Baik. Agar apa? Agar kita mendapatkan pahala jamaah itu dan kita selamat daripada ancaman yang telah warid, yang telah datang bagi orang yang meninggalkan jamaah tadi itu. Kata Rasulullah SAW, Rasulullah menekan lagi tentang jamaah. La yantahiyanna aqwamun an tarikil jamaah aw la ahriqanna alaihim buyutahum. Tidaklah orang kaum yang meninggalkan jamaah kecuali atau aku bakar rumah-rumah mereka. Mana sahabat ni? Rasulullah tanya. Rasulullah tanya, mana sahabat ni? Tak ada yang tak mari jamaah ni. Rasulullah kenal setiap sahabat ni kan. Dia tengok mana sahabat ni, mana yang si fulan. Jawab ada kat rumah, ada yang begini-begini. Buat apa? Maksudnya di rumah lah. Kemudian Rasulullah keluarkan hadis ini. Tidaklah kaum itu tidak menyelesaikan jamaah, maksudnya tidak menyempurnakan salat itu dengan jamaah. Atau maksudnya biarlah dia di rumah maksudnya. Atau aku bakar rumah dia. Kata Rasulullah SAW begitu. Sebagian sahabat panggil. Inilah ancaman yang datang daripada Rasulullah, sekaligus intisari ancaman daripada Allah. Naam. Jadi jamaah ini janganlah kita menganggap ini sebagai perkara yang remeh. Tetapi dia memberikan impak yang besar di dalam kehidupan orang yang beragama Islam. Pasti tu. Cuba tengok orang yang selalu solat jamaah. Dia punya sikap dia, sebab biasa orang kalau datang jamaah di masjid, masing-masing semua akan baik. Okey, semua akan baik. Cuba kalau dia mulazamah itu, maka kebaikan itu akan selalu berada dalam diri dia. Jadi kita bercakap dengan orang yang selalu berjamaah,
itu lain dia punya cara bercakap. Mesti baik. Kita akan jatuh cinta dengan ucapan dan percakapan dia. Allah jaga. Akhirnya Islam akan cantik, akan jadi baik, akan kuat di dalam community itu. Nah, di dalam hadis yang lain Rasulullah mengatakan man sami'an nida'a farighan sahihan falam yajib fala salata lahu. Orang yang mendengar panggilan, maksudnya azan, farighan, sedangkan dia itu tidak ada buat benda-benda kosong, free, sahihan, dan dia itu sehat, tidak uzur, falam yajib, dan dia tidak menjawab panggilan itu, maksudnya pergi untuk salat jamaah, fala salata lahu, ketahuilah tidak ada salat baginya. Maksudnya apa? Walaupun disolat kat rumah, seakan-akan tidak ada makna dan nilainya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana dia sudah mendengar azan dan dia itu kosong, free, dan dia pun juga sehat, dia tidak menyahut panggilannya Allah Subhanahu Wa Taala. Allah panggil, dia tidak menyahut. Subhanallah. Jadi itu kata Rasulullah, fala salata lahu. Salatnya tadi itu tidak bernilai di mata Allah. Maka mana kita nak menyikapi tentang salat jamaah? Ancaman yang sangat banyak daripada Allah, daripada Rasulullah SAW, daripada agama. Al-Imam Sayyidina Abdullah bin Mas'ud kata, aku melihat orang yang meninggalkan ataupun yang tidak memerhatikan ataupun tidak mencintai salat jamaah itu, illa munafiqun ma'lumun nifaq, kecuali dia adalah munafik yang jelas kemunafikan dia. Macam mana nak tahu? Dengan dia tidak memerhatikan jamaah. Oh, lebih keras lagi. Sahabat Nabi kata, sahabat Nabi ini tidak berbicara kecuali apa yang telah dia pernah melihat, mendengar, dan fahaman dia tentang ajaran Rasulullah SAW. Itulah para sahabat luar biasa. Dia kata orang yang tidak yang selalu ponteng, yatakhallaf, selalu ponteng daripada kelas, yang maksudnya jamaah, tidaklah dia itu kecuali adalah seorang munafik yang jelas kemunafikan dia tampak, muncul, timbul. Timbul. Allahu akbar. Saya kira ini cukup untuk kita memahami tentang saf pertama dan juga ancaman jamaah yang mesti kita perhatikan. Sekarang ini kita berbicara tentang menyatukan umat, untuk untuk melihat agama Islam itu berjaya dan sebagainya. Semua itu sudah terjawab di dalam agama sebenarnya. Sudah ada di dalam agama kita. Seperti contoh apa yang telah kita sampaikan sebentar tadi tentang jamaah. Ancaman itu bukan sebarang ancaman, tapi dia memberi makna yang sangat luas bagi orang-orang Islam yang berfikih, yang berakal, yang mengambil hint ataupun isyarat daripada ancaman tentang jamaah oleh Rasulullah SAW, untuk kita menguatkan kita, untuk menambahkan rasa kasih sayang kita dengan orang-orang Islam yang lain, saudara kita. Perbetulkanlah cara kita bermakmum dengan imam di dalam jamaah, dan juga perbaguskanlah jamaah kita di dalam salat 5 waktu, paling kurang begitu. InsyaAllah dengan ini kita jaga bermula dari sekarang dengan keluarga kita. Saya peribadi yakin maka Islam itu akan berkembang kuat, akan berkembang, akan teguh, kukuh. Sebab apa? Itulah janji Rasulullah SAW. Kata Rasulullah tadi, orang yang menjaga softnya, meluruskan soft dia di dalam. Kalau soft itu di mana? Dia akan duduk seorang. Tidak mungkin dia duduk seorang dalam satu soft, bermakna ramai. Luruskan soft dia, perbaguskan jamaah dia, atau Allah membolak-balik, menyelisihkan hati kita dengan orang Islam yang lain. Maka kuncinya di situ sebenarnya. Perlu untuk kita perhatikan jamaah. Mudah-mudahan dengan apa yang kita sampaikan ini, kita memiliki satu pencerahan, satu pengetahuan, wawasan yang baru yang kita terokai sekarang demi menjaga agama yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ia juga dengan perbuatan ini yang kita lakukan ini,
bahagian daripada bentuk kita menjaga warisan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan juga kita minta agar supaya apa yang berlaku sekarang ini dengan peperangan antara negara Islam dan negara Amerika, Amerika dan musuh Allah, para Yahudi yang tidak yang tidak betul akal fikiran mereka, diselesaikan dengan cepat. Mudah-mudahan Allah memberikan bantuan kepada mereka yang lurus, supaya kita semua senantiasa berada di dalam rahmat dan ridha Allah Subhanahu wa taala. Naam. Sebelum itu, mari kita sama-sama tutup dengan zikir pada dalam bulan Ramadan. Dan kita minta juga agar supaya Allah Subhanahu wa taala menerima dan mengabulkan segala permintaan kita dan hajat kita pada fasa yang kedua dalam bulan Ramadan ini, iaitu fasa maghfirah. Kita minta ampun kepada Allah sebanyak-banyaknya, dan mudah-mudahan Allah betul-betul dan benar-benar menerima kepada kita apa yang telah kita minta daripada pengampunan dosa. Naam. Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illallah, nastaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzu bika minan nar. Ashhadu an la ilaha illallah, nastaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzu bika minan nar. Ashhadu an la ilaha illallah, nastaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Nawaitu sawma ghadin an ada'i fardi syahri Ramadan hadhihi sanah lillahi ta'ala. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak atas perhatiannya dan kehadirannya. InsyaAllah kita jumpa lagi pada besok malam, malam yang ke-14 daripada program Murah dengan Ilmu. Wallahu a'lam bishawab. Jazakumullah khair, jazakumullah khair. Waalaikumsalam.